Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Duan. So, untuk video kali ini, saya ingin kongsikan slide penataran pentaksiran kerja amali PKA bagi subjek sains kod kertas 1511 KSSM untuk SPM. So apa yang cikgu sains perlu buat? So cikgu dengar fokus untuk bahagian cikgu je. Okey, kita So yang ni adalah sejarah lah. 2004 PKA sains diperkenalkan untuk SPM. Okey, 2017 KSSM diperkenalkan. Okey, seterusnya pada tahun 2020 dan keluar surat 20 tahun lepas. So tahun ni, mula tahun ni fizik, kimia, bio dan sains tambahan ada ujian amali sains untuk subjek elektif. Seterusnya pada tahun ni, ni keluar 24 Jun. 24 Jun 2021 dah keluar panduan pelaksanaan PKA bagi tahun ini. So pelaksanaan PKA bagi subjek sains hendaklah diteruskan kerana tidak terlibat dalam perubahan ini. So PKA kena berjalan macam biasa. So objektif PKA sains, so cikgu pun dah sedia maklum untuk menguasai kemahiran saintifik, KPS, memupuk amali, sikap, amalan sikap saintifik dan nilai murni, memperkukuhkan teori konsep sains dan mengaplikasi proses pembelajaran berteraskan PAK 21. Okey. Ciri-ciri PK sains SPM. So, cikgu boleh tengok. Keserasian dengan kehendak kurikulum, berpusatkan murid, telus dan terbuka, keboleh laksanaan dan sistematik, instrumen pentaksiran berbentuk amali, formatif dan berterusan, mempunyai skor, pelaporan dan pemantauan berterusan. Okey, kejap lagi kita pergi satu persatu. Okey, so untuk hari ini penataran untuk guru sains. So yang ni semua dah dijalankan untuk JPM, PPD, pentadbir sekolah. So untuk kali ni kita buat untuk guru sains. Personel, personel pentadbiran. So kita fokus dekat sinilah. KP Ketua Panitia dan GMP. Ni singkatan dia GMP. So yang ni untuk lembaga peperiksaan. So saya skip lah. Ni JPN. Ni tugas dan peranan mereka. PPD, so kita tak terlibat. Yang ni pengetua sekolah. Pengetua sekolah, yang ni PK pentadbiran. Yang ni SU peperiksaan. Okey, yang ni GK, guru kanan mata pelajaran. So yang ni untuk guru mata pelajaran ataupun untuk ketua panitia. So perkara dokumen, apa yang cikgu perlu buat? Merancang jadual kerja pentaksiran mengikut instrumen yang ditetapkan. Memaklumkan perancangan dan mendapatkan pengesahan takwim PKA sains SPM daripada pengetua. Menyediakan senarai nama dan susun calon sebelum menjalankan pentaksiran. So yang ni, cikgu perlu sediakan dulu. Buat jadual bila nak buat PKA. Lepas tu dapat pengesahan daripada pengetua-pengetua lulu, baru boleh kita bagi tahu pelajar. Okey, seterusnya pengurusan PKA. Menerima taklimat pengurusan dan pentadbiran PKA sains. Okey, macam hari inilah. Menerima senarai nama calon daripada SU peperiksaan. Memastikan semua calon telah mendaftar mata pelajaran sains lah. Okey, dan memaklumkan takwim PKA sains SPM kepada calon. Menyediakan arahan tugasan. So yang ni lain sikit daripada sebelum ni. Kita perlu ada arahan tugasan. Melaksanakan PKA sains berdasarkan takwim. PKA sains menghadiri mesyuarat jawatankuasa
verifikasi skor dan mesyuarat kes khas. So yang ni adalah untuk pengurusan PK. Cikgu boleh go through satu persatu. Penskoran evidence, memberi taklimat penyediaan panduan penskoran semasa mesyuarat penyelarasan penyediaan panduan penskoran di peringkat sekolah, menyediakan panduan penskoran, menyerahkan panduan penskoran kepada GKMP ataupun KP untuk disahkan, memberikan skor yang sepatutnya kepada calon mengikut tahap masing-masing berdasarkan setiap evidence calon, KP memantau dan memastikan penandaan oleh GMP guru mata pelajaran akur kepada jadual peraturan penskoran. Okey, sekejap lagi kita pergi. Perekodan dan penghantaran. Okey, apa yang cikgu perlu buat? Serahkan template. So kelebihan untuk PK tahun ni, dia ada template macam PBD. Tapi yang ni khas untuk template untuk sains. Okey. So menyerahkan template PK kepada SU peperiksaan pada akhir tahun tingkatan 4 atau apabila berlaku pertukaran GMP, guru mata pelajaran. Menerima template PK daripada SU peperiksaan pada awal tahun tingkatan 5 atau apabila menerima surat pelantikan sebagai pentaksir. Melengkapkan borang skor individu PSI dalam tempoh yang ditetapkan dan mencetak borang grade induk setelah penskoran diselesaikan. Menerima borang markah kosong daripada SU peperiksaan. Memindahkan skor dari borang grade induk ke borang markah. Terima borang markah yang lengkap bercetak daripada SU peperiksaan untuk mesyuarat jawatankuasa. Verifikasi skor, memastikan skor yang dimasukkan dalam aplikasi lembaga peperiksaan adalah skor yang telah dimuktamadkan. Okey, so yang ni biasanya SU peperiksaan lah, tolong key in. Mencetak penyataan keputusan calon daripada aplikasi lembaga peperiksaan. So dia bukan mulai tahun ni dia tak ada sijil lah. Dia ada pernyataan keputusan yang boleh dicetak melalui laman web lembaga SPAT. Okey. Pengurusan kes kah dan kes luar jangka. Okey, mengenal pasti dan lapor kes kah kepada guru kanan mata pelajaran, menghadiri mesyuarat jawatankuasa kes kah dan mencetak borang skor individu dan mendapatkan pengesahan daripada pengetua bagi calon berpindah. Yang ni pun cikgu boleh tengok balik satu persatu apa step-step yang cikgu perlu buat. So yang ni untuk guru tingkatan, okay. Sediakan senarai nama calon, macam biasalah, melaporkan dan menguruskan dokumen kes khas seperti dokumen kehadiran murid, cuti sakit murid, maklumat ibu bapa daripada EPDM lah. Terima borang skor individu PSI bagi murid berpindah masuk. So yang ni biasanya guru kelas akan cari guru sains untuk markah PK. So cikgu kena standby lah, ada borang skor individu. Okey, memastikan borang skor individu calon berpindah sekolah dihantar ke sekolah baru melalui pos berdaftar. Okey. So untuk penjaminan kualiti pentaksiran, dia ada penjaminan kualiti ya. So ada 4 skop: pementoran, pemantauan, penyelarasan, pengesanan. Okey, kita pergi satu persatu. Pementoran dilaksanakan bagi memberi bimbingan, khidmat, bantu dan nasihat mengenai pengurusan pentadbiran serta menyampaikan maklumat tentang pelaksanaan PK sains. Itu pementoran. Sekejap kita pergi. Siapa yang bertanggungjawab untuk pementoran? Pemantauan dilaksanakan bagi mengawal sedia pelaksanaan amali sains. Penyelarasan dilaksanakan bagi memastikan ketepatan dan ketegalan penskoran. Dan yang keempat, pengesanan merupakan proses menilai instrumen PK yang dihasilkan oleh pihak sekolah sejajar dengan kehendak lembaga peperiksaan. Okey. So yang inilah personal-personal yang terlibat okey dalam pementoran. Siapa? Pegawai lembaga peperiksaan, JPM, PPD, pentadbir. Okey. Pemantauan. Pegawai lembaga peperiksaan, JPM, PPD, pentadbir sama juga. Penyelarasan JPN, PPD, pentadbir, sekolah, okay, memastikan keseragaman. Pengesanan, pegawai lembaga peperiksaan menilai memastikan dan membimbing penghasilan instrumen pentaksiran PK sains SPM oleh pihak sekolah. Okay, so yang ni adalah personal-personal yang terlibat. Okay, untuk kes khas,
Kita pergi kepada kes khas. Sekiranya calon hadir. Okey, calon hadir dan mendaftar bagi mata pelajaran sains tetapi tidak mahu. Ni tak mahu ni. Tidak mahu melaksanakan PK sains. So, apa yang cikgu perlu buat? Mendapat pelaporan dengan status tidak melaksanakan. So, cikgu perlu ada evidence lah. Dia tidak laksanakan PK. So, cikgu status dia tidak melaksanakan. Permohonan pengecualian untuk kes khas dibuat melalui pengarah pendidikan JPN kepada pengarah peperiksaan. So, yang ni kita melibatkan isu peperiksaan lah. Okay. Untuk kes disiplin yang pertama, calon tak hadir ke sekolah tingkat 4 ataupun 5. Mungkin tingkat 4 saja dia tak ada ataupun tingkat 5 dia tak ada. Dan tidak melaksanakan PK sepanjang tempoh pelaksanaan PK sains. Okey, so apa yang kita perlu buat? Mendapat pelaporan dengan status tidak melaksanakan. Okey, kejap lagi kita ada nak tulis kat mana? Type dekat mana tidak melaksanakan ni dalam template. Okey, kejap lagi saya tunjuk. Mendapatkan keputusan T dan dalam penyataan keputusan dan keputusan ini tidak akan tertera dalam CJ SPM. So dalam pernyataan tu dia ada simbol T. Tidak lengkap. Okey, dokumen sokongan diperlukan dan disahkan oleh pengetua. Okey. So, untuk situasi yang kedua, calon hadir ke sekolah tingkatan 4 atau tingkatan 5 tetapi tidak melaksanakan PK. Okey, so lebih kurang je tidak melaksanakan, status dia mendapat keputusan T. T dalam pernyataan keputusan. Okey. So, untuk masalah kesihatan, calon telah melaksanakan PK sains dan mendapat pengecualian peperiksaan SPM atas sebab-sebab tertentu. Calon telah melaksanakan PK salah satu, mungkin tingkatan 4 ataupun 5 dan mendapat pengecualian SPM. So, perlu buat apa? Okey. Mengulang PK sains, buat balik. Okey. Lepas tu, ataupun mendapat kelulusan lembaga peperiksaan untuk pengecualian penangguhan peperiksaan. So, ada dua pilihan. Sama ada ulang balik ataupun dapat kelulusan lembaga peperiksaan. So, surat permohonan melalui pengetua pengarah pendidikan CJ perubatan yang diiktiraf oleh pengamal perubatan bertauliah. CBK. Yang ni macam SPM, CBK, calon berkeperluan khas. Calon hadir ke sekolah namun tidak berupaya melaksanakan PK sains. Okey. Sekolah memohon pengecualian kepada JPN melalui PPD dengan mengemukakan dokumen sokongan. Okey. Mohon pengecualian. Okey. Lepas tu, kes CBK ni hendaklah membuat permohonan kepada pihak JPN. So, perlu apa? Surat permohonan ibu bapa, laporan perubatan dari hospital ataupun kad OKU. Yang ketiga, surat iringan sekolah kepada pengarah peperiksaan. So, yang ni untuk kes CBK. Calon bertukar sekolah. Situasi yang pertama. Yang ni selalu berlaku dekat sekolah. Calon menyambung pelaksanaan PK sains SPM di sekolah baru dalam tempoh yang ditetapkan. So, pendaftaran murid dan kemasukan markah yang sekolah lama punya berlaku di sekolah baru. So, kena alert lah kat sini. Situasi ni untuk tingkatan 5, kalau sebelum 15 Mei, tindakan sekolah baru yang daftar dan sebagainya. Kalau selepas 15 Mei, tindakan sekolah lama. Tu kena ambil perhatian. Dokumen dan skor PK sains hendaklah diposkan ke sekolah baru melalui pos berdaftar. Dia tak boleh main-main pas-pas macam tu je. Pos berdaftar. Situasi yang kedua, calon berpindah ke sekolah baru selepas tamat. Orang lain habis dah. Dia baru pindah. So, apa yang kita perlu buat? Guru sekolah lama perlu memasukkan skor PK sains calon sebelum berpindah ke sekolah baru. Dokumen dan skor PK sains hendaklah diposkan ke sekolah baru melalui pos berdaftar. Ni tugas guru sains sekolah lama. Kena kirim kalau dia lambat. Dah habis dah. Calon daftar lewat.
Calon bersekolah di tingkat tempat tapi berhenti ataupun diberhentikan dan mendaftar semula. Tengok-tengok tingkat talima ada balik. Setelah tamat tempoh pelaksanaan PK. Okey, orang lain habis SPM, habis buat PK, dia main. Okey, calon hanya boleh mendaftar mata pelajaran teras sahaja dan pihak sekolah perlu selesaikan PK sains SPM calon berkenaan. Nak tak nak, guru sains sekolah tu kena buat, kena jalankan juga. Surat pendaftaran daftar semula ke sekolah, minit mesyuarat jawatan kuasa khas, surat iringan sekolah kepada pengarah peperiksaan. Okey, so yang ni untuk kes luar jangka. Pengarah peperiksaan akan mengeluarkan kenyataan rasmi berhubungan pelaksanaan PK sains. Okey, sebagai contoh, cuti khas, keadaan darurat, perintah berkurung. So sekarang ni kita duk alami pandemik lah. Okey, so kita tengok macam mana. Adakah 1 September kalau bersemuka, kena jalankan PK. Okey, jerebu, banjir, ancaman bom dan bencana alam. Okey, untuk pengurusan fail, apa yang perlu ada? Personal pentadbiran dalam memastikan fail mengandungi kriteria yang ditetapkan. So kalau untuk cikgu subjek pun kena ada yang ni. Jawatan kuasa induk, surat siaran pekeliling, prosedur kerja, minit mesyuarat, laporan penjaminan kualiti, senarai calon, laporan kes khas. Okey, yang ni termasuk dalam fail induk. Okey, so yang ni semua bahan ni, buku panduan, template, boleh scan QR code kat sini. So nanti dalam description saya akan share. Okay. Pengoperasian PK Sains. So yang ni yang kita nak tahu. Tujuan, fokus utama kita untuk penataran. So mula, so kita sekarang ni duduk kat atas sekali ni. Penataran PK. So lepas ni cikgu perlu buat apa? Cikgu perlu rancang, lepas tu bagi arahan tugasan kepada pelajar. Okey, lepas tu jalankan amali sains. Seperti biasa laporan amali pelajar buat, lepas tu cikgu tanda skor dan pengredan. Okey, so untuk makluman, ni eksperimen wajib tingkatan 4 ada 3, tingkatan 5 pun 3 jumlah dia. Cikgu nak buat berapa tak kisah, janji tingkatan 4 ada 3, tingkatan 5 pun ada 3. So total 6 semua. Okey. So kalau ya teruskan, kalau tidak patah balik, buat arahan lain. Okey. Pelaporan ke, okey, kalau lengkap dah ada 6 dah, markah apa semua, pelaporan ke hantar dekat lembaga peperiksaan, laporan prestasi murid dan tamat. So itu dia. Okey, seterusnya rakan. Kerangka PK Sains SPM. Okey, untuk instrumen, takrifan instrumen, kaedah mekanisme yang digunakan untuk mendapatkan evidence tentang tahap penguasaan murid terhadap sesuatu kemahiran yang ditaksir. So instrumen ni apa dia? Kaedah. Kaedah untuk kita dapatkan bukti ataupun evidence tahap TP pelajar kita. Okey, itu adalah instrumen. Jenis instrumen yang digunakan. Yang pertama, arahan tugasan. Wajib disediakan oleh pentaksir. Siapa dia pentaksir? Kita lah. Guru sains. Guru sains perlu buat arahan tugasan kepada calon. Okey, diserahkan kepada pelajar selewat-lewatnya 7 hari sebelum eksperimen. So, kalau minggu depan nak buat eksperimen, minggu ni dah kena hantar, kena bagi dah dekat calon. Okey. Lapor yang kedua, instrumen apa dia? Kaedah kita, laporan amali. Yang kedua. Yang ketiga, borang skor individu, BSI untuk penilaian konstrak 2. Sekejap kita pergi tengok. Apa dia konstrak 2? Evidence, bukti yang ditunjukkan oleh murid dalam bentuk berikut. Proses secara manipulatif. Yang kedua, mereka buat laporan amali bertulis tangan sepenuhnya. Ni, kena highlight kat sini. Laporan pelajar perlu tangan sepenuhnya, tulis tangan. Tak ada bertaik apa. Yang berformat bagi memenuhi tugasan. Okey, kaedah mentaksir.
Pentaksiran PKSign dijalankan sebelum, semasa dan selepas PDPC melibatkan konstrak 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. So ada 6 konstrak. Pentaksir boleh mentaksir satu kemahiran sahaja terhadap beberapa orang murid ataupun beberapa kemahiran terhadap beberapa orang murid atau keseluruhan murid dalam satu kelas. Sekiranya pentaksiran boleh dikendalikan dengan baik. So yang ni atas kebijaksanaan cikgu-cikgu. Macam mana nak taksir? Mungkin ambil seorang-seorang ataupun ambil beberapa orang ataupun ambil satu kelas terus. Okay. Pentaksiran sikap dan nilai boleh dilakukan serentak dengan mana-mana pentaksiran kemahiran yang lain. So yang ni untuk konstrak 6. Hasil tugasan murid disemak, diskor, direkod dalam template PK yang disediakan dan dimaklumkan kepada murid. Semua murid mesti mengemukakan laporan amali yang lengkap semasa diminta oleh pentaksir. So pelajar kena buat komplit lah. Daripada tujuan, hipotesis sampai kesimpulan. Lengkap. Murid yang belum menguasai perkara yang ditaksir perlu diberi peluang. So tugas cikgu, jangan terus bagi skor satu. So bagi peluang kat dia, buat sekali lagi. Kalau tak lengkap, buat lagi dan buat lagi. Bagi mereka dapat skor yang tertinggi. Skor 3 ataupun skor 4. Penskoran dijalankan sekurang-kurangnya 3 kali di tingkatan 4 dan 3 kali di tingkatan 5. Okay. Semua murid harus diberi peluang yang mencukupi untuk mencapai skor tertinggi. Murid akan mendapat skor minimum sekiranya dibimbing sepenuhnya oleh pentaksir dalam mana-mana konstrak yang ditaksir. Okey. So kalau kita guide, pelajar ni dapat skor minimum je lah. Tu kalau kita bimbing. Kaedah menskor respon murid. Okey, penskoran yang dilaksanakan oleh pentaksir mestilah berpandukan P, iaitu petunjuk prestasi yang terkandung dalam jadual peraturan penskoran. Okey, kita tengok. So yang ni konstrak yang kita nak taksir. Okey, K1, konstrak 1 rancang, K2 menjalankan eksperimen, konstrak 3 kumpul dan merekod data ataupun pemerhatian, konstrak 4 mentafsir data dan membuat kesimpulan, konstrak 5 menilai dapatan eksperimen, konstrak baru. So yang ni, mulai tahun ni yang ni yang baru ni. Sekejap lagi kita tengok apa dia konstrak 5 ni. Konstrak 6, sikap saintifik dan nilai murni. Okey, so yang ni, cikgu tolong fokus yang ni. Ini penting, macam mana cikgu nak bagi skor. Okey. Yang pertama, konstrak pertama rancang. Okey. So petunjuk prestasi dia ada berapa? 7 kat sini. Ada P1, P2, P3, P1. Ni kebolehan mempamerkan perancangan amali secara menyeluruh. Okey. Yang mengandungi perkara berikut. P1, petunjuk prestasi pertama. So dalam laporan tu ada apa? Pernyataan masalah. Yang kedua, tujuan penyiasatan, hipotesis. Yang keempat, pemboleh ubah. Yang kelima, bahan dan radas. Keenam, prosedur. Dan yang ketujuh, kebolehan melukis. Kalau boleh lukislah. Dan melabel radas dan bahan dengan susunan yang betul. So yang ni laporan amali. Okay, dalam laporan amali kena ada 7, ketujuh-tujuh ni. Okay, so untuk yang ni berkait rapat dengan TP ni. So sains ni kelebihan dia untuk PBD, kita boleh nak isi TP berapa? TP1, TP2, TP3. So, PK ni sangat penting memberi kelebihan lah kepada guru sains. Senang nak guide apa dia, nak bagi apa. So, untuk konstrak 1, kalau pelajar complete yang ni, so dia dapat TP1. Merancang strategi prosedur kurang tepat. So, yang ni minimum lah. Menggunakan bahan dan peralatan sains yang kurang sesuai. Tiada data dikumpul dan direkod. Tiada penerangan ataupun penerangan sukar dipahami. So minimum boleh dapat dah TP1. Okey. Skor. Cikgu nak bagi skor berapa untuk konstrak 1? Okey. Kalau skor 1, boleh mempamerkan mana-mana satu ataupun dua petunjuk prestasi dengan betul. So cikgu tengok satu atau dua ada, cikgu boleh bagi satu.
Skor 2, kalau mana-mana 3 atau 4 petunjuk prestasi dengan betul. 3 atau 4, bagi skor 2. Tengok kalau ada 3 tu, 2, 3 ada. 4 boleh bagi 2. Skor 3, mana-mana 5 atau 6. 5 atau 6 petunjuk prestasi ada, cikgu bagi skor 3. Skor 4, cikgu bagi skor 4 kalau pelajar boleh ada semua petunjuk ni. Ada 7-7, cikgu bagi full mark skor 4. Tu cara dia. Cikgu tengok petunjuk prestasi betul ada berapa. So, cikgu tengok relate dengan skor ni. 1, 2, 3, 4. Okay. Tu untuk konstrak yang pertama. Konstrak yang kedua, untuk menjalankan eksperimen. So, dia ada 3 kat sini. Petunjuk prestasi, kemahiran manipulatif, kebolehan menggunakan dan mengendali bahan dan radas. So, masa jalankan peka tu, pelajar boleh tuang cecair, guna bingkai dengan betul, sukat dengan betul. Okey. Kebolehan membersih bahan. So, pelajar boleh bersih. Dah habis eksperimen, mereka bersih, cuci balik. Lepas tu boleh simpan bahan dan radar dengan betul dan selamat. Letak kat rok masing-masing. Lepas tu, so kalau skor, macam mana nak isi? Skor 1 menguasai mana-mana 1. Ada 1 dapat skor 1. Boleh menguasai mana-mana 2. Kalau ada 2, yang ni buat cuci. Lepas tu dia letak balik, dia simpan balik, dapat 2. Kalau ada semua ni, dapatlah skor 3. Tu cara nak isi skor. Okey. Untuk TP pula, yang ni TP 2. Untuk konstrak 2, dapat TP 2. Merancang strategi prosedur yang betul. Dengan bimbingan, cikgu tolong. Menggunakan bahan peralatan yang sesuai. Okey. P1, P2, P3. Mengumpul merekod data yang tak lengkap atau tidak relevan. Membuat interpretasi dan kesimpulan yang tak bersandar kepada data yang dikumpul. So, pelajar tu boleh dapat TP2. Okey. Ini untuk konstrak 2. Seterusnya, untuk konstrak 3. Cikgu tengok. Mengumpul dan merekod data dan pemerhatian. Okey. So, dia ada berapa? P1, P2. Boleh melengkapkan, pemboleh ubah, dimanipulasikan dan bergerak balas dalam jadual dengan betul. Boleh mencatatkan data dan pemerhatian yang diperoleh daripada eksperimen dengan betul. Okey. So, boleh lengkap. Boleh ubah, dimanipulasikan apa dia. Bergerak balas apa dia dalam jadual tu. Lepas tu, boleh catat apa dia yang berubah pemerhatian. Okey. So, untuk skor 1. Boleh menguasai mana-mana 1. Petunjuk prestasi. Kalau ada 1 saja penunjuk prestasi, dapat skor 1. Kalau ada semua, kalau ada 2-2 ni, dapat skor 2. Tu cara nak isi skor untuk konstrak 3. Dan TP 3, merancang dan melaksanakan strategi prosedur yang betul dalam penyiasatan saintifik dan dengan bimbingan. Cikgu guide. Okay. Menggunakan bahan dan peralatan sains yang sesuai betul, kumpul dan merekodkan data yang relevan. Mengorganisasikan data dalam bentuk numerical atau visual dengan sedikit ralat. Membuat interpretasi dan kesimpulan yang bersandar kepada data yang dikumpul. Dan menulis laporan penyiasatan saintifik yang kurang lengkap. So, pelajar boleh dapat TP3. Tu kelebihan dia. Okay. So, yang ni untuk TP4. Kalau pelajar buat untuk TP4 macam mana? Merancang dan melaksanakan strategi prosedur yang betul. Mengendali dan menggunakan bahan peralatan yang sains yang sesuai dan betul. Mengumpul data yang relevan dan merekodkan dalam format yang sesuai. Nampak? P1. Mengorganisasikan data dalam bentuk numerical atau visual dengan tiada ralat. Membuat interpretasi data dan kesimpulan yang tepat dengan tujuan penyiasatan. Dan last sekali, menulis laporan dengan lengkap. So, pelajar tu boleh dapat TP4. So, ada potensi. So, cikgu tengoklah. Sama ada pelajar cikgu dapat TP3 pun ataupun TP4. Okey, konstrak yang keempat. Mentafsir data dan membuat kesimpulan ataupun rumusan. So, yang ni melibatkan KPS.
Boleh P1, P2, P3. Okey, tengok dulu. P1 boleh melukis graf dengan perkara yang berikut. Paksi, ada skala, boleh plot graf, bentuk graf sesuai. So, ni yang P1. Sekejap lagi kita tengok. P1. Skor dia macam mana? Yang ni melibatkan kalau eksperimen kita ada graf. So, kalau boleh, masa penataran hari tu, dalam arahan tugasan tu, cikgu seliklah sekali untuk konstruk 4 ni. Supaya pelajar kita boleh dapat markah yang senang kalau ada graf. Label, paksi, skala, plot, apa semua, boleh dapat markah dah. Okey, untuk skor 1, ni untuk soalan yang ada graf. Boleh menguasai 2 hingga 3 perkara dengan betul. Tengok, kalau dia label betul, paksi ada, skala, okey, plot ada. So, boleh dapat dah skor, skor 1. Okey, untuk skor 2, boleh menguasai semua. Yang ni kalau ada 4-4 ni, dapat dah full mark untuk yang ni. P1, dapat skor 2. Sebab itulah digalakkan cikgu untuk mereka ada soalan yang berkait rapat. Ada soalan dengan graf. Baru senang pelajar dapat markah. Okey, untuk P2, boleh menulis perbincangan yang mengandungi perkara berikut. Membuat inference, menghubung kait pemboleh ubah, dimanipulasikan dengan bergerak balas ataupun definasi secara operasi DSO. So, untuk skor ni. Skor 1, boleh menguasai 1 hingga 2 perkara yang betul. Tengok 1 ada, okey dapat dah skor 1. Kalau skor 2, ada ketiga-tiga ni, dapat skor 2. Okey. So, untuk konstruk 4, untuk PP, tahap penguasaan dia, 5. Dia boleh dapat 5 je ni. Menjalankan penyiasatan saintifik, tulis laporan lengkap, kumpul mengorganisasikan dan mempersembahkan data. Okey. Menginterpret data, kesimpulan yang tepat. Okey, P3, mengenal pasti trend pola dan hubungan data. So, pelajar boleh dapat sampai TP5. Okey. So, untuk tadi penunjuk prestasi tadi, yang ni boleh membuat penunjuk prestasi yang ketiga. So, macam mana nak bagi skor? Skor 1, boleh membuat kesimpulan rumusan dengan betul. So, kalau kesimpulan betul, dapatlah skor 1. Okey. Nota, jumlah skor murid adalah hasil tambah semua skor dalam ketiga-tiga petunjuk prestasi. So, yang ni jangan bimbang. Ada dalam template automatik. Okey. Konstruk yang kelima. Yang ni yang baru. Okey. Menilai dapatan eksperimen. So, dia ada 4 kat sini. Petunjuk prestasi. P1, menghubungkaitkan dapatan penyiasatan dengan mengaitkan teori, prinsip dan hukum sains dalam buat laporan. P2, mencadangkan penambahbaikan kepada kaedah penyiasatan. Ni level tinggi dah. P3, membincangkan kesahan data. P4, mewajarkan kesahan data. So, macam mana nak bagi skor? Skor 1, mengandungi mana-mana 1. Ada 1, dapat skor 1. Mengandungi mana-mana 2. Kalau ada 2, dapat skor 2. Ada 3, dapat skor 3. Kalau ada semua, skor 4. Itu cara nak isi skor. Okay. So, untuk konstruk 5 ni, boleh pelajar boleh dapat sampai TP6. TP6 ni paling tinggilah. Okay. Menjustifikasikan dapatan penyiasatan dengan mengaitkan teori, prinsip dan hukum sains dalam membuat pelaporan. So, boleh kait Bernoulli ke, boleh prinsip Pascal ke, contoh. Pelajar boleh kait. Menilai dan mencadangkan penambahbaikan kepada kaedah penyiasatan dan kaedah inquiry, lanjutan apabila perlu. Membincangkan kesan data dan mencadangkan penambahbaikan kaedah pengumpulan data. P3 dan P4. So, yang ni pelajar boleh dapat TP6. Tu kelebihan dia. Untuk konstruk yang keenam, yang terakhir, yang ni cikgu nilai lah. Okey, cikgu boleh tengok pelajar cikgu macam mana. So, kita boleh tengok lah sekarang ni dalam PDPR pun, kalau selalu masuk kelas PDPR tu okey lah. Maksudnya, dia ada ciri-ciri nilai murni ni.
Minat sifat ingin tahu tentang alam sekitar. Jujur tepat dalam rekod. Sah data. Berfikiran terbuka. So, cikgu boleh go through yang ni. Bekerjasama, bertanggungjawab, bersyukur, hargai. So, dalam kelas PDP Art pun cikgu boleh nilai dah. Okay. So, untuk yang ni. Yang ni cikgu perlu isi secara manual. Cikgu boleh isi secara manual. DP1. Okay. Murid belum berkebolehan menyatakan cara bagaimana sains digunakan untuk selesaikan masalah. So, yang ni yang rendah sekali lah. Menyatakan implikasi menggunakan sains. Ni tak boleh. Belum berkebolehan menggunakan bahasa saintifik. Kita tanya pun tak boleh jawab. So, yang ni lah. Level mereka, tahap penguasaan 1. Untuk 2, kurang berkebolehan menyatakan cara bagaimana sains digunakan untuk menyelesaikan masalah. Menyatakan implikasi menggunakan sains untuk menyelesaikan suatu masalah. Okey, lebih kurang TP1 yang ni, tapi yang ni tinggi sikit. Okey, yang ni lebih cerdik sikit lah. So pelajar dapat lah TP2. Okey, TP3. Murid berkebolehan. Yang ni memang pelajar tu ada menyatakan cara bagaimana sains digunakan, implikasi sains, guna bahasa saintifik, mendokumentasikan sedikit sumber maklumat. Dapat TP3. Okey, untuk TP4, pelajar tu menentukan bagaimana sains digunakan untuk menangani masalah, tentukan implikasi, selalu menggunakan bahasa saintifik, mendokumentasikan sebahagian daripada sumber maklumat. So, dapatlah TP4. Okey, TP5, okey, pelajar tu boleh rumus. Yang ni lagi Irfan lah. Merumus bagaimana sains digunakan, merumus implikasi, sentiasa menggunakan bahasa saintifik, mendokumentasikan hampir ke semua sumber maklumat. So, pelajar tu boleh dapat TP5. Untuk yang ke-6, level paling tinggi, pelajar tu boleh rumus bagaimana sains digunakan, bincang. Bincang dengan cikgu pula. Menganalisis implikasi sains untuk selesai masalah, menggunakan bahasa saintifik secara konsisten, untuk berkomunikasi dengan jelas dan tepat, mendokumentasikan sumber maklumat dengan lengkap, menjadi role model kepada murid lain. Ha, yang ni kita nak. So, yang ni pelajar ni memang layak dapat DP6. Okay. Hubung kait antara konstrak dan TP. Penguasaan konstrak tidak semestinya setara dengan tahap penguasaan. Bukan konstrak 1, TP1. Konstrak 2, TP2. Bukan. Tak semestinya. Okey, kat sini dia bagi contoh. Situasi yang pertama, murid menguasai konstrak 2 boleh mencapai TP2. Okey, jadi kita sedia maklum. Situasi yang kedua, murid yang menguasai konstrak 4 tetapi tidak menguasai konstrak 2 hanya layak mencapai TP1. Ni beza dia. So tak semestinya konstrak 4 budak tu layak TP4, bukan. Okey. So kalau dia tak mampu untuk mencapai mana-mana konstrak, dia mungkin dapat TP1 sahaja. Okey. Situasi yang pertama, murid menguasai konstrak 2 boleh mencapai TP2. Okey, yang tadilah. Cikgu boleh go through yang ni. Yang ni contoh dia lah. Dia bagi konstrak 4. Okey, murid menguasai konstrak 4 tetapi tidak menguasai konstrak 2, hanya layak TP1 je. Okey, dia macam mana dapat TP1? Kurang merancang strategi, kurang tepat, guna bahan kurang sesuai, tiada data, tiada penerangan. So memang layaklah TP1. Okey, untuk dia boleh dapat TP2, cikgu guide dia, bimbing. Bolehlah daripada kurang tepat ni jadi tepat dengan bimbingan cikgu, so dapatlah TP2. Okey. So yang ni yang cikgu perlu buat. Sebelum kita jalankan PK kepada pelajar, cikgu kena buat arahan tugasan disediakan oleh pentaksir, iaitu kita lah. Situasi kehidupan seharian, kalau boleh kaitkan. Arahan rancang dan jalankan eksperimen soalan yang boleh menilai konstrak 4 dan konstrak 5 tadi. Okey, yang ni format laporan amali pelajar. Okey, nama pelajar, tarikh bila buat, tingkatan, nombor eksperimen, tajuk, so semua ni lah sampai kesimpulan. Yang ni kena wajib ada.
Barulah dikira lengkap. Sama juga, sekali lagi iklan. Tu tak apa, yang ni cikgu, saya akan share template, buku panduan. Okay. Perekodan, pengeredan dan pelaporan PK sign. Okay, yang terakhir. Prosedur mengurus borang skor individu. Okay. Okey, yang pertama, borang skor individu digunakan untuk rekod skor semasa dan selepas pentaksiran. Skor diberi semasa dan selepas pentaksiran. Lepas tu, borang ini digunakan oleh pentaksir atau dan pemantau. So kalau pemantau mai, okey, kita print yang ni, borang skor individu. Borang ini hendaklah diisi di dalam template. Ni saya bagi tahu tadi, ada template PK yang disediakan oleh pihak lembaga. Sekiranya murid berpindah satu salinan BSI hendaklah dicetak. So, kita print. Lepas tu kita sign. Lepas tu pengetua buat pengesahan. Untuk dipostkan ke sekolah baru melalui post berdaftar. Pentaksir perlu menghantar BSI yang telah lengkap diisi ke dalam template tadi. Kepada SU peperiksaan sekolah pada akhir tahun atau apabila berlaku pertukaran pentaksir. So, kita kena hantar. Di hujung akhir tahun. Kena hantar dekat SU peperiksaan. So yang ni. Dalam template tu. Cara mengisi borang. Skor individu. So macam mana nak isi dia. So yang ni jangan bimbang. Ada lembaga bagi yang ni. Jumlah skor setiap konstrak dikira automatik. Cikgu tak perlu tambah 2, tambah 3, tambah 5. Kalau dulu kita kira sendiri manual. Sekarang ni alhamdulillah. Teknologi dah maju dah. Dia automatik semua. Pentaksir perlu mengisi je sekurang-kurangnya 3 eksperimen tingkatan 4, 3 lagi tingkatan 5. Tu je cikgu perlu ada. Pentaksir boleh merujuk panduan. Okey, nanti saya masukkan sekali panduan penggunaan. Okey, cara nak isi. So macam biasalah, bila cikgu buka Excel, dia dalam Excel. So cikgu isi nama sekolah, alamat sekolah, nombor pusat, tahun SPM bila, subjek mata pelajaran. Lepas tu nama pengetua, nama guru mata pelajaran dan tingkatan. Okey, pentaksir tidak digalakkan untuk delete row. So jangan, kalau yang ni tak ada cikgu jangan delete. Sekiranya row tak, kolom tak diperlukan, cikgu hide je. Digalakkan untuk hide row. Jangan delete terus. Okey, yang kedua. Isikan nama nombor kad pengenalan, angka giliran. So, cikgu boleh type kalau rajin. Kalau tak rajin, copy paste saja. Nama, IC. Nama, IC. Untuk cikgu isi, sila klik pada nombor itu untuk terus ke borang skor individu. Kalau cikgu nak tengok Farida sebagai contoh. So, borang skor individu dia nak tekan mana? Tekan dekat nombor sahaja. Okay. So, dia akan link kepada Farida ni. Okay. So, sila isi nama pelajar dengan guna huruf besar. Okay. So, yang ni lah. Template PK size. Okay. Yang ketiga. Pentaksir boleh isi maklumat pada BSI setelah selesai eksperimen. Okay. So, apa yang ada? Isi tarikh, eksperimen, bila? Pilih tajuk apa dia. Okey. Tajuk eksperimen yang ditaksir. Lepas tu cikgu isi. Cikgu tekan yang ni je. Key in yang ni. Ataupun drop down. Bagi setiap petunjuk prestasi yang dicapai. So kalau pelajar ada yang ni. Cikgu tekan simbol ni. Okey. Lepas tu. Untuk yang ni simbol untuk utama ni. Klik butang bagi kembali kepada maklumat sekolah. So yang ni untuk induk. Induk ni semua sekali lah. Semua pelajar dalam kelas tu lah. So yang ni untuk BSI. Individu punya. Borang skor individu. Isikan skor bagi sikap saintifik dan nilai murni calon dengan nilai 1 hingga 6. So kalau cikgu ingat tadi, saya ada bagi tahu untuk konstrak 6 sahaja cikgu kena isi manual. Ada 3 ke, 4 ke, 5 ke, 6 ke. So yang ni cikgu perlu isi. Yang lain guna simbol ni, yang ni cikgu perlu isi nombor.
Satu, dua ke, tiga sampai enam je. Jangan tujuh pula. Sampai enam sahaja. Okey. Kaedah merumus skor. Okey. Rumusan skor bagi setiap konstrak diambil untuk tiga skor yang tertinggi sahaja. Grade diberikan berdasarkan jadual penggradean yang ditetapkan. Okey. Skor calon ditunjukkan di bahagian bawah BSI bagi setiap konstrak. 1, 2, 3. Ha, ni skor dia ni. 4, 5, 6. Sini. Bawah sekali ni. Okey. Jumlah skor setiap konstrak auto. Dikira secara automatik. Bagi pelajar yang tak buat, yang ni kat sini, yang kes tu, yang disiplin dan sebagainya tu. So, cikgu perlu buat apa? Tanda kat sini, lepas tu pentaksir perlu tanda di ruangan tidak melaksanakan kalau pelajar tu tak buat. Guna simbol tu di bahagian kotak sebelah tidak melaksanakan. Okay. So, yang ni lah. So, dulu kita kira, apa dia, skor. Kira daripada 1, 2. So, untuk sekarang ni, dia ada grade. Macam markah peperiksaan. 0 tidak melaksanakan, 1 hingga 49. So, yang ni automatik. So, ada grade dia. 80 ke atas A, tahap cemerlang. 60, 7, 9 B. 50, 5, 9 C. 1, 4, 9 D. Macam tu. Diberi nafas baru PK mulai tahun ni. Penggradean murid adalah berdasarkan TP di dalam PBD. Okey. Isikan skor ni ulanglah untuk penggradean TP ni. Untuk konstrak 6. Yang ni yang manual. Tulis 5 ke, 4 ke, 3 ke. Okey. Skor bagi konstrak 6 perlu diisi secara manual. Yang ni perlu isi. Bukan guna simbol tu. Tulis nombor 1 ataupun hingga 2, 3, 4. Ataupun 5 ataupun 6. Tulis. Cikgu tulis kat sini. Semua peratus yang diperoleh daripada BSI dipindahkan secara automatik juga. So, cikgu tak perlu risau. Cikgu isi individu, automatik. Dalam induk, semua ada. Okay. So, yang ni untuk PK secara luar talian. Okay. So, tak perlu risau masalah online, internet, tak perlu. Cikgu perlu ada tapak ni sahaja. Okay. Pernyataan yang dikeluarkan oleh pihak sekolah menggunakan format daripada lembaga dalam pelaporan tersebut dimasukkan grade bagi konstrak 1 hingga 5 dan tahap TP bagi konstrak 6. Okay. Pernyataan. Pelaporan. Dilaporkan sistem dia. Dilaporkan oleh pihak sekolah menggunakan sistem lembaga. Ni sistem peperiksaan lembaga ni. Sistem pengurusan peperiksaan atas talian. SPPAT. Okey. Template PK secara luar talian akan disediakan untuk memudahkan kerja, perekodan dan penggradean pentaksir. So, template sangat penting. Ibarat nadi lah. Okey. Sangat membantu cikgu-cikgu sains untuk rekod dan grade. Dulu punya banyak setiap evidence pelajar kat depan dia ada borang skor. So sekarang ni tak perlu dah. Ada dalam template lah semua. Kita pergi pembandingan sikit. Apa beza KBSM dengan KSSM PK? Dulu. So kalau dulu dulu 5. Sekarang 6. Okey. Dulu 3 tambah 2 atau 2 tambah 3, tingkatan 4 dan 5. Tingkatan 6, sekarang, okay. Sekarang ada 6 total eksperimen. 3 form 4, 3 form 5. Okay. Jenis eksperimen dulu bebas. Cikgu tak kisah nak ambil yang mana. Janji eksperimen. Sekarang ni eksperimen wajib sahaja. Okay. Tugasan umum dulu. Tak menjuruh kepada keperluan kontrak. Sekarang ni, kita bagi arahan tugasan kepada pelajar seminggu sebelum. Spesifik dan dapat membantu murid mencapai TP dalam PBD berdasarkan DSKP dan konstrak yang dinilai. Kemahiran, KPS tak menguji secara terperinci. Sekarang ni, PK yang terbaru lebih terperinci seperti DSO, berkomunikasi dan galakkan perekodan data yang lebih jitu sejajar dengan hasrat DSKP. Okey.
So untuk dulu macam mana? Jumlah skor diberi secara seragam sekarang ni berdasarkan keupayaan kognitif. Bagi suatu konstrak. Grade jumlah 3 skor tertinggi setiap konstrak. Sekarang ni berdasarkan peratusan. Bagi jumlah 3 skor tertinggi. Penskoran. Guru mengira manual dulu memang. Dulu memang orang kata susah lah kerja. Sekarang ni cikgu senang je. Guna simbol ni sahaja untuk isi. Mengikut petunjuk prestasi yang dicapai oleh murid. Dijana oleh sistem secara luar talian. So tak perlu ada line internet, cikgu boleh key in sahaja. Okey, dinilai secara umum tidak holistik. Sekarang ni lebih holistik berdasarkan DPPBD. Konstrak, 5 konstrak termasuk nilai murni sikap saintifik. Sekarang ni 6 konstrak. Pemantauan pengoperasian tidak berterusan. Sekarang ni penurunan kuasa oleh lembaga kepada JPN dan PPD. Hubung kait konstrak PK dan TP. Jika perskoran lama masih dikekalkan tidak membantu dalam pencapaian TP-PPD kerana tidak berhubung kait. Sekarang ni berhubung kait. Tugasan yang disediakan oleh guru membimbing untuk mencapai TP-PPD terutamanya TP4 hingga TP6. Dulu ada CJ. Sekarang tak ada CJ. Dia ada statement. Ada pernyataan sahaja. Pernyataan pelaporan rekod dalam sistem SPPAT. Lembaga peperiksaan punya. Okey. So, di dalam pendaftaran ada juga sesi soal jawab. Kita go through lah. Adakah pelaksanaan PK Sains diwajibkan untuk calon sekolah swasta dan calon persendirian? Okey. So, jawapan dia, calon sekolah swasta yang menggunakan kurikulum KPN iaitu di SKP Sains Form 4, Form 5 diwajibkan untuk melaksanakan PK Sains kerana eksperimen yang diuji dalam PK Sains merupakan 22 eksperimen wajib yang terkandung dalam di SKP Sains Tingkatan 4 dan 5. Selain itu, tujuan pelaksanaan eksperimen wajib adalah sebagai pelengkap kepada pengajaran dan pembelajaran bagi sesuatu topik, tema yang dipelajari. Bagi calon persendirian, pelaksanaan PK Sains adalah dikecualikan. Ni sekali lagi, bagi calon persendirian, bukan calon sekolah tu. Dia daftar sebagai calon persendirian, so PK dia tak ada, dikecualikan. Apakah kod mata pelajaran bagi PK Sains? Kod dia 1511. Okey. Adakah ketua pentasir negeri daerah ketua pentasir sekolah dilantik untuk melaksanakan penyelarasan skor? Ketua pentasir negeri daerah tak perlu dilantik. Tetapi KPS, ketua pentasir sekolah, automatik apa dia? GK, MP dan KP boleh dilantik atas kuasa pengetua untuk penyelarasan skor di peringkat sekolah. Apakah tugas SPP dan SPB dalam pelaksanaan PK? Tugas Sektor Peperiksaan Negeri untuk mengeluarkan arahan dan memantau pengisian markah oleh SUP sekolah pada akhir tingkatan 5 mengikut takwim pengisian markah yang ditentukan oleh pihak lembaga. Selain itu, semua kes kah perlu merujuk SPP dan diuruskan oleh SPP. Okey, tugas SPB pula untuk melaksanakan penjaminan kualiti seperti pementoran dan pemantauan PK Sains seiring dengan pelaksanaan PBD di sekolah. Yang ni tak berkait dengan kita lah. Yang ni, semua laporan amali Form 5 dibuat semasa mereka berada di tingkatan 4 telah diberi skor dengan cara pentaksiran yang lama. Betul lah. So, yang ni mulai tahun ni. Yang tahun lepas, cara pentaksiran yang lama. Adakah laporan amali Form 4 perlu ditaksir semula? Mengikut panduan PK tahun ni. Bagus soalan ni. Tidak perlu. Pihak lembaga periksaan mendapat berpendapat bahawa penskoran tingkatan 4 tak perlu dimasukkan ke dalam template penskoran yang baru. Guru perlu mentaksir amali Form 5 sahaja mengikut panduan yang baru dan perlu memasukkan sekurang-kurangnya 3 amali sains. Untuk murid tingkatan 4 tahun 2021, tahun inilah, guru perlu mentaksir amali sains mengikut panduan PK yang baru. Maka penyataan keputusan PK bagi tahun ni, calon ni, berdasarkan 3 skor tertinggi sahaja tingkatan 5. So dalam statement
calon tahun ni, so ada tiga je lah. Eksperimen. Sebab form 4 yang lama punya. Adakah PK ini boleh digunakan sepenuhnya sebagai satu-satunya instrumen PBD bagi mata pelajaran sains? Tidak. Sebab apa? Ini adalah satu daripada instrumen PBD yang melibatkan pentaksiran secara pemerhatian dan penulisan. PK tidak merangkumi semua standar pembelajaran kurikulum sains KSSM. Adakah murid dibenarkan untuk jalankan eksperimen secara berkumpulan? Boleh. Tetapi pentaksiran perlu dilaksanakan secara individu. So, laporan amali kena sorang-sorang. Seorang murid hanya mencapai skor minimum pada konstrak 5. Okay, guru ingin memberi peluang kepada murid itu untuk mencapai lebih tinggi. Tinggi dalam konstrak tersebut. Adakah guru boleh mentaksir konstrak 5 saja tanpa mentaksir konstrak lain bagi eksperimen yang lain? Okey, boleh. Cikgu boleh menjalankan pentaksiran pada eksperimen yang lain untuk mentaksir konstrak 5 sahaja dengan menyediakan arahan tugasan. Nampak? So, orang kata friendly. Dekat ni friendly. Untuk kita nilai konstrak 5, boleh kita ambil eksperimen lain. Dalam panduan perskoran konstrak 3, adakah guru perlu sediakan jadual yang mengandungi data yang lengkap sebagai rujukan? Perlu. Kerana guru perlu mendapatkan data berdasarkan bahan radar yang dibekalkan kepada murid sebagai panduan semasa mentaksir evidence murid, penskoran dilaksanakan berdasarkan dapatan murid dalam eksperimen. So kalau ada data, bagi yang betul lengkap. Bagaimana petunjuk prestasi bagi melukis graf dalam konstrak 4 tu boleh dicapai sedangkan tidak semua eksperimen dalam buku teks akan menghasilkan pemerhatian yang boleh ditaksirkan ke dalam bentuk graf. So, dalam buku teks ada eksperimen yang tak ada graf. Guru boleh pilih sekurang-kurangnya 3 eksperimen yang datanya boleh ditaksirkan ke dalam bentuk graf. So, cikgu pilihlah. Eksperimen mana yang ada graf, cikgu pilih yang tu. Sekurang-kurangnya ada 3. Okey. Adakah guru boleh mentaksir konstrak 2 untuk keseluruhan kelas secara serentak? Boleh. Jika guru dapat urus dengan baik sama ada individu ataupun kerjasama dengan guru lain. Bagaimana penskoran laporan amali murid yang dibimbing sepenuhnya? Guru boleh tanda sama ada laporan amali lain tetapi hendaklah tulis dibimbing ataupun guided pada muka surat pertama laporan amali tersebut dan diberi skor minimum. Wallahualam. So, setakat itu saja perkongsian saya. Semoga bermanfaat kepada semua guru sains di Malaysia. Wallahualam. So, kalau anda belum baru pertama kali masuk ke channel cikgu, saya Cikgu Duan. So, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang lonceng di bawah. Sehingga berjumpa lagi dalam video akan datang. Wallahualam. Assalamualaikum.